Lebuh Raya Kuala Lumpur Seremban atau Lebuh Raya KS Seremban merupakan lebuh raya capaian terkawal bertul pertama dalam negara dibuka pada tahun 1978 menghubungkan ibu kota Kuala Lumpur dengan Seremban iaitu ibu negeri-negeri sembilan -negeri Lebuh Raya KS Seremban menggalakkan pertumbuhan kawasan perbandaran dan membuka tanah bagi kawasan perindustrian Bagaimana lebuh raya sepanjang 60km ini telah menjadi pelopor standard pembinaan dan operasi lebuh raya yang dibina kemudiannya? Mari memandu di atas lebuh raya bagi mendalami akan keperluan membina sebuah lebuh raya betul buat julung kalinya. Lebuh Raya KS Remban ialah lebuh raya capaian terkawal kedua selepas lebuh raya persekutuan menghubungkan ibu kota dan pelabuhan Kelang di Selbah Barat. Seremban bukanlah bandar kedua terbesar dalam negara ini dan tidak mempunyai infrastruktur kritikal seperti pelabuhan atau lapangan terbang. Kelebihan yang dimiliki oleh Seremban yang hanyalah sebagai sebuah ibu negeri yang terdekat dengan KL di luar kawasan Lembah Kelang. Dalam video ini, lebuh raya KL Seremban ditakrifkan sebagai keseluruhan jajaran asal dari persimpangan jalan istana ke Seremban. Bukan setakat jajaran lebuh raya KL Seremban E37. Kuala Lumpur dan Seremban dihubungkan dengan laluan Persekutuan 1 yang telah siap pada awal abad ke-20 dengan kereta api kedua-dua bandaraya tersebut dihubungkan dengan landasan kereta api Tanah Melayu atau KTM. Jalan sedia ada semakin sesak padat apabila jumlah kenderaan jalan raya di semenanjung melambung naik daripada 669,300 pada tahun 1970 kepada 2,200,700 pada 1980. Rancangan untuk membina jalan baharu antara KL dan Seremban telah disebut secara ringkas dalam Rancangan Malaysia Kedua 1971 hingga 1975 sebagai sebahagian daripada penambahbaikan jalan dia ada dalam rajah yang bersumber daripada RMK kedua tiada perbezaan antara lebuh raya Seremban dengan lebuh raya Super 2 di laluan-laluan lain seperti Jalan Kuantan Segamat dan lebuh raya Timur Barat lebuh raya Timur Barat ialah sebuah jalan yang dibina bagi memenangi perang dingin untuk menonton pautannya ada di atas dalam Rancangan Malaysia ke-3 RMK ke-3 1976 hingga 1980 dilaporkan bahawa lebuh raya KL-Seremban hampir siap dengan kos banyak RM97 juta. Ringgit, lebuh raya KL-Seremban dibina dengan pinjaman daripada Bank Dunia yang akan dibayar balik dengan kutipan tol. Menariknya Plaza Tol di Lebuh Raya KL Seremban bukanlah yang pertama di dalam negara ini, bukan yang kedua pun. Plaza Tol pertama di Malaysia terletak di Jalan Tanjung Malim Slim River yang telah beroperasi antara 1966 hingga 1994. Dan tahukah anda, pondok tol pertama dalam negara ini bukan terletak di Perak, Tanjung Malim Slim River, tetapi di Kelantan. Kutipan tol pertama dibuat di Jambatan Sultan Yahya Petra, itu kota baru pada 1965 selepas jambatan tersebut dibuka kepada lalu lintas. Kadar tol jambatan Sultan Yahya Petra ialah 50 sen untuk kereta sehinggalah tol dimasukkan pada tahun 1979. Kembali ke KL. Lebuhraya KL Seremban bermula di persimpangan jalan istana berhampiran pusat bandaraya dan berakhir berhampiran Senawang di mana leburan bertemu dengan laluan persekutuan 1. Dengan melihat dekat kepada uh, persimpangan Senawang Nampak tak selekoh yang cantik rata sekata Masuk ke Plaza Tuan Senawang dari Hala KL Pembinaan bermula pada tahun 1974 Dan dibina sebagai projek tenki Yang bermaksud projek tersebut dirancang dan direka Sepenuhnya oleh kontraktor Mengikut piawai antarabangsa untuk meminimumkan kos sekaligus meminimumkan kerja tanah had laju pada segmen tertentu ialah 90km sejam kerana kecerunan jalan yang tinggi seperti contoh antara Kajang dan Bangi Tidak seperti kebanyakan pembinaan lebuh raya pada hari ini Kos pembinaan lebuh raya kat Seremban adalah termasuk penambahbaikan jalan lama antara Kajang dan Seremban Tujuan adalah untuk membolehkan pembinaan teknikal ataupun technical transfer bagi bagaimana untuk membina sebuah jalan raya atau lebuh raya Super 2 sambil menyediakan alternatif bebas tol kepada pemandu yang tidak mahu membayar tol. <coughs> LDP Pada tahun 1978, lebuh raya Kek Seremban dibuka kepada lalu lintas. Tetapi terdapat isu-isu yang menekan selepas pembukaannya. Beberapa tahun selepas dibuka, kerosakan telah ditemui pada permukaan jalan dan tahap penyelenggaraan adalah tidak memuaskan. Oleh itu, bidang kuasa lebuh rakyat Seremban telah dipindahkan kepada Lembaga Lebuh Malaysia ataupun LLM dan tol dikenakan di lebuh tersebut di dua plaza tol. Satu di Sungai Besi dan satu berdekatan dengan Labu. Ibu pejabat LLM terletak betul-betul di sebelah lebuh raya ini berhampiran dengan persimpangan Kajang Lebuh Raya KL Seremban telah dibuka sepenuhnya pada 16 Jun 1982 dan dirasmikan oleh Menteri Kerja Raya Tun Dr. S. Sami Velu apabila beliau menjadi orang pertama yang membayar tol tol dikenakan bagi membayar balik pinjaman kepada Bank Dunia dan menampung kos penyelenggaraan lebuh raya iaitu RM2.5 juta ringgit pada tahun 1982. Di samping itu, LLM telah membelanjakan RM90 juta ringgit lagi bagi membina plaza tol dan persimpangan yang baru. Lebuh raya KS Remban merupakan lebuh raya pertama yang dilengkapi dengan ciri-ciri lebuh raya yang semua orang kenal lebuh raya capaian terkawal bertol yang pertama, sistem tol tertutup yang pertama dan lebuh raya pertama dengan kawasan rehat. Menurut penyata Parlimen bertarikh 22 November 1985, satu persoalan telah pun timbul apabila gerai makanan di kawasan rehat tidak ada penyewa dan boleh dijadikan sebagai tempat kambing berteduh. Maka kemudahan seperti tandas dan surau telah pun dibina selepas itu bagi menarik peniaga gerai dan juga pemandu untuk singgah. Hentian sebelah serdang ialah contoh kawasan rehat yang masih kekal asal. Gerai makanan kecil dengan tandas di sebelah belakang dan surau yang dibina kemudiannya. Sementara itu kawasan rehat dan rawat iaitu R&R Seremban telah dinaik taraf beberapa kali dan naik taraf terkini adalah pada Mac 2024 di Hala Selatan bagi menampung peningkatan jumlah pengunjung. Bilangan pemandu dan penumpang menggunakan lebuh raya terus meningkat sabang tahun begitu juga dengan harga makanan. Untuk memastikan kadar tol yang tepat, lebuh raya KL Seremban merupakan lebuh raya pertama yang menggunakan tiket transit. Bagi sesiapa yang lahir selepas tahun 1996, mungkin anda tidak pernah dengar ataupun tahu Aa, apa tu tiket transit tiket transit merekod jenis kenderaan, masa dan lokasi masuk sekaligus menentukan kadar tol yang perlu dibayar apabila kenderaan keluar dari lebuh raya. Segala data disimpan di dalam jalur magnetik di atas kertas, teknologi yang serupa dengan tiket parking. Tiket transit telah dimasukkan pada 18 Jun 2013 dan digantikan dengan kad transit yang lebih tahan lama dan boleh digunakan berulang kali penggunaan kad transit telah dimasukkan pada 18 Januari 2016 apabila kutipan tol dilaksana secara elektronik sepenuhnya. Apa sebabnya? Saya ambil baki semuanya kad. Terima kasih. Selepas penswastaan Lebuh Raya Utara Selatan atau PLAS pada tahun 1988, PLAS mengambil alih segmen Lebuh Raya Kat Seremban antara Sungai Besi dan Seremban kemudian dirangkum sebagai sebahagian daripada separuh selatan PLAS yang diwartakan sebagai E2. Sebabnya siapa yang mahu tanggung kos penyelenggaraan jalan yang digunakan secara percuma sebelum Sungai Besi? Segmen antara Sungai Besi dan Seremban telah pun dilebarkan kepada tiga lorong setiap hala pada tahun 1992 dan projek pelebaran selesai pada tahun 1995. Sementara itu pada tahun 1992, bahagian lebuh raya Seremban antara persimpangan Jalan Istana dan Sungai Besi telah diswastakan kepada Metramat dan diwatakan sebagai E37. Sama seperti bahagian plus, bahagian di bawah Metramat iaitu Anir Berhad pada hari ini dilebarkan kepada tiga lorong setiap arah dengan kos sebanyak RM271 juta. Ringgit. maka lebuh raya Kat Seremban diselenggara oleh dua syarikat konsesi yang berbeza sehingga siapnya lebuh raya Pantai Timur Fasa 2 atau LPT2 pada tahun 2015. Saya ada bercerita mengenai lebuh raya Pantai Timur dalam video sebelum ini, video-video sebelum ini di mana lebuh raya ini terbahagi pada dua, LPT1 dan LPT2 dan tiga yang tak muncul-muncul lagi. Sekiranya ingin tahu kenapa, apa sebabnya ada dua dan tiga tak ada lagi, tonton nombor satu dan nombor dua dan link pautannya ada di sebelah atas. Bagi pengguna tegar lebuh raya Seremban, akan ada yang tanya, kalau ada dua syarikat konsesi beza, kenapa hanya PLUS yang menggunakan tol? Antara tahun 1995 hingga tahun 2018, tol untuk kedua-dua PLUS dan Metramac, kemudiannya Neh Berhad, telah dikutip di satu tempat sahaja iaitu Plaza Tol Sungai Besi. Pemandu yang menggunakan lorong tunai mungkin tidak sedar akan di bawah tingkap juruang iaitu cashier terdapat papan senarai tol yang menyatakan kadar tol termasuk bayaran tol lebuh raya KL Seremban. Untuk kelas 1 iaitu kereta, kadar tol yang dikenakan ialah 80 sen. Pada 1 Jun 2018, kutipan tol lebuh raya KL Seremban di bawah Anim Berhad telah dimasukkan selepas tempoh konsesi tamat dan segmen tersebut kini diselenggara oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL. Jadi pemandu hanya dikenakan bayaran tol di bahagian plus sehinggalah konsesi plus tamat pada tahun 2058. Lambat lagi! Lebuh raya KL Seremban telah membuka peluang untuk bekerja di KL dan tinggal di tempat-tempat lain apabila bandar-bandar baru telah pun dibangunkan seperti Bandar Baru Bangi, Bandar Baru Nilai, Sri Putra, Bukit Makota dan terkini Southville. Lebuh raya KL Seremban bukan sahaja menggalakkan pertumbuhan kawasan pinggir bandar tetapi juga kawasan yang baru, sebuah pusat pentadbiran kerajaan baru dan sebuah lapangan terbang antarabangsa. Apabila lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur atau KLIA dibuka pada tahun 1998 dan Putrajaya mula dihuni pada tahun 1999, lebuh raya KL Seremban menjadi lebuh raya utama yang menghubungkan kedua-dua projek mega ini ke KL. Dengan melihat kepada wang kertas plastik uh, CD ketiga RM5 yang dikeluarkan antara 1996 hingga 2009 Debu raya ke Estremban ialah garis berkembar ini dari Bukit Jalil di sebelah utara ke Nilai Utara di sebelah selatan. Lebuh raya menjadi batas timur, koridor raya multimedia atau MSC yang kemudiannya dikenali sebagai MSC Malaysia. Di sebelah negeri sembilan, keterhampiran dengan MSC Malaysia, Putrajaya dan KLIA telah mencetuskan satu projek pembangunan yang kurang dikenali ramai iaitu Malaysian Vision Valley. Malaysian Vision Valley membuka kawasan-kawasan perundusian baharu untuk kilang-kilang yang berpindah dari lembah kelang seperti Coca-Cola, Kellogg's dan Ajinomoto. Begitu juga dengan kawasan perbandaran baharu seperti Sendayan, Enstek dan Kota Seri Emas. Nilai hartanah tanah yang lebih rendah dan tanah aa, rumah yang lebih luas menjadikan trend tinggal di semban kerja di KL menjadi lumrah bertambahnya kawasan perumahan dari kebentuk bentuk persimpangan labu yang masih kekal sama daripada lama dulu menjadikan persimpangan labu bagai neraka dunia setiap petang hari kerja Dengan pertambahan kenderaan antara KL dan Seremban di samping kawasan perumahan yang sentiasa bertambah di kawasan semenyih dan nilai sebuah lebuh raya baharu telah pun dibina selari kira-kira 5 km di sebelah timur Lebuh Raya Kajang Seremban atau Lekas dibuka pada tahun 2009 menghubungkan timur Lembah Kelang, taman-taman perumahan yang baru dibuka di kawasan Semenyih dan kawasan perindustrian di Senawang. Sebab kenapa Lebuh Raya Kajang Seremban dibina pada tahun 1978 dulu. Tidak mahu mengalah, PLUS telah melebarkan lebuh raya antara nilai utara dan labu kepada empat lorong setiap hala yang telah pun siap pada tahun 2015 bertambah pun lorong dan lebuh raya tidak pun mengurangkan kesesakan lalu lintas yang semakin teruk terutamanya pada waktu puncak di Plaza Tol Sungai Besi. Bandingkan dengan landasan kereta api berkembar elektrik KTM yang dibina pada tahun 1995 yang kekal dalam keadaan yang sama dan tiada perubahan pada landasan sehinggalah pada tahun 2015 apabila projek penggantian landasan yang tidak berkesudahan bermula saya ada bercerita mengenai KTM komputer di dalam video sebelum ini pun ada dua episod saya tunjuk satu je di mana masalah kelewatan, kekerapan dan tiket telah menyebabkan rasa tidak puas hati di kalangan penumpang Untuk mengetahui lebih mendalam, pautannya akan ada di sebelah atas Dia keluar tak? Sekiranya anda pernah membaca artikel plus dalam Wikipedia, anda mungkin pernah terbaca ayat ini Segmen Bukit Kayu Hitam Jitra menjadi segmen pertama yang dibina sebagai Lebuh Raya Utara Selatan. Tetapi segmen ini bukanlah Lebuh Raya Utara Selatan yang dikenali semua orang. Oleh itu, pelopor sebenar plus ialah Lebuh Raya KS Remban kerana adanya akses terkawal, persimpangan masuk, tiket transit dan persimpangan berbentuk trompet dan kawasan rehat. Ciri-ciri yang tiada pada segmen Bukit Kayu Hitam dan Jitra. Titik notah. Kalau tak setuju, boleh tulis di komen kenapa. Okay, satu section selesai. Bagaimana pula dengan jajaran pelas yang lain. Pada akhir 1970-an, projek. Jika anda ingin memandu di atas lebuh raya KS Remban, lebuh raya ini bermula di persimpangan jalan istana dan berakhir di persimpangan Senawang. Semua kenderaan antara KL, Melaka, Johor Bahru dan Singapura yang menggunakan lebuh raya berkemungkinan besar akan melalui lebuh raya KS Remban. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baharu tentang lebuh raya Seremban sebagai lebuh raya capaian terkawal yang pertama dalam negara dan lebuh raya pertama yang menggulakan tiket transit. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.